Ini pula skuad hoki diundi dalam kumpulan B bersama juara bertahan Asia, India dan pasukan di ranking ke-7 dunia, England. Skuad negara perlu menumpaskan kedua-dua pasukan itu sekaligus memperbaiki kedudukan ranking dunia yang kini berada di kedudukan ke-12. Selain dua pasukan dalam kelompok 10 terbaik dunia itu, Ketua Jurulatih Hoki Kebangsaan Stephen Von Huizen berkata skuad bimbingannya juga perlu berwaspada dengan dua lagi pasukan dalam kumpulan itu, Pakistan dan Wales, walaupun masing-masing berada di ranking lebih bawah iaitu 13 dan 24. So we expect a tough competition and we expect that we'll try and play to our ranking, but obviously in every tournament yang kita pergi, kita nak cuba yang terbaik. Kita nak achieve more than what we are ranked. So of course the first target, if we want to achieve more than we are ranked, we will try and beat the team rank higher and try and achieve to go to the semi-finals. Von Huizen juga mengharapkan anak-anak buahnya mempamerkan prestasi terbaik seperti di Piala Sultan Azlan Shah yang lalu, kerana jelasnya Sukan Commonwealth merupakan pemanas badan sebelum beraksi di Sukan Asia dengan sasaran meraih kejuaraan sekaligus berpeluang layak secara merit ke Sukan Olimpik 2020 di Tokyo. Von Huizen ditemui pada sidang media program podium di Institut Sukan Negara ISN Bukit Jalil. Pencapaian terbaik skuad hoki negara pada Sukan Commonwealth ialah meraih pingat perak ketika Kuala Lumpur menjadi tuan rumah pada 1998. Manakala 2006 di Melbourne, Australia, pingat gangsa menjadi milik Malaysia selepas berjaya menundukkan England. Sementara itu, Kapten Pasukan Hoki Kebangsaan, Sukri Mutalib, gembira dapat kembali menyarung jersi kebangsaan. Sukri yang bermain di posisi pertahanan tersisih dari pasukan kebangsaan sejak Februari lalu akibat kecederaan hamstring, yakin dapat memberikan aksi terbaik di Gold Coast nanti. Sudah pasti saya yakin dengan setiap pemain untuk Sukan Commonwealth. Apa guna kita training tapi kita tidak yakin pada pemain-pemain kita. So memang saya yakin dengan program kita, dengan coach dan semua pemain yang kita akan buat terbaik untuk semua. Seorang lagi pemain, Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil pula memuji program podium di bawah kendalian ISN yang banyak memberi pendedahan lebih spesifik dari segi sains sukan sekaligus membantu peningkatan prestasi pasukan serta lebih berdaya saing. Kaitan yang lebih spesifik lah daripada segi sport science kan, dia memerlukan kita untuk lebih berdaya saing dan bertambah baik dari setiap sesi latihan. Itu yang ditekankan untuk kita terus memajukan tim. Temasya Sukan Commonwealth akan berlangsung dari 4 hingga 18 April ini. Beralih pula ke sukan menembak. Penembak kebangsaan Jonathan Wong Guan Ji kini lebih memberi fokus khusus kemahiran bagi mempertingkat prestasinya. Meskipun India dilihat pencabar utama nanti, beliau hanya meletakkan sasaran menaiki podium tanpa mengira warna pingat digapai. This time, because it's the same. I've answered earlier that so far the preparation was going well. We have been going through all the strength and conditioning before this, and now we'll be focusing more towards the skill training. Tambahnya, penampilan kali kedua mahu mengubah kedudukan walaupun di Glasgow lalu hanya di kedudukan ke-7. Jonathan akan bertanding dalam dua acara iaitu 10 meter air pistol dan 50 meter pistol lelaki. Beliau ditemui pada sidang media program podium di ISN Bukit Jalil. Pencapaian terbaik Jonathan meraih emas pada Sukan C ke-29 Kuala Lumpur 2017 dengan menewaskan juara Olimpik Rio Huang Zunvin dari Vietnam.